kerja apa kerja dengan baik macam pencerah semua kan. Lepas tu telah mempunyai gold card, kredit card yang warna emas, satu card 16,000. Dan satu hari bapa saya tanya saya, kenapa you hanya ada satu card, kenapa tak apply banyak-banyak? Saya cakap dengan dia, kenapa nak banyak-banyak, satu cukup lah. Dia kata, yelah, kadang-kadang kan ada masalah kecemasan kewangan, kita boleh itu boleh rolling, guna kredit card tu untuk rolling, pinjam dulu nanti bayar balik. Fikir-fikir betul juga. Maka saya pun pergilah apply kredit card dekat Mata Fair. Saya apply 10, saya ada 10 kredit card, semua sekali 160,000. Dan semua duit tu habis saya belanja di dalam masa 3 bulan. Macam jutawan. Sekejap belanja girlfriend, sekejap melancong, sekejap beli benda tak fikir. Sekejap 5 minit masuk beli terus keluar, tak fikir, habis duit. Lepas habis baru tahu rupanya duit tu kena bayar balik. Macam sedar, macam kena pukau. Tapi bukan pukau lah, sendiri tak fikir ya. Lepas tu saya cuba bank kerja saya, saya cuba lari daripada bank. Maka itulah saya punya, Allah letak benda tu kat saya punya hidup untuk nak bagi hidayah. Dan pada waktu tu saya ada persamaan dengan Ben juga. Isteri dia warga Indonesia, saya punya girlfriend warga Indonesia daripada Lombok. Dia cuba berdakwah kepada saya supaya terima agama Islam. Dia kata, kalau you masuk Islam, ada ramai saudara-saudari Islam yang boleh membantu saya. Nak beri laluan kepada azan ke? Atau teruskan? Silakan. Teruskan eh? Oh, teruskan. Okey. Maka ada ramai saudara-saudari Islam yang boleh membantu saya dari segi apa-apalah. Saya cakap dengan dia, kenapa saya nak orang bantu saya? Saya sendiri yang buat cipta masalah ni, sepatutnya saya yang tanggung lah kan, nak kena bertanggungjawab lah. Tetapi saya fikir balik, ya tak ya juga. Satu hari, sekarang kan saya dalam keadaan yang begitu susah, bank, telefon, kerja, duit, saya tak ada kerja. Satu hari saya dalam keadaan yang begitu teruk sekali, tak ada duit nak makan, tak ada tempat nak tinggal, saya nak duduk mana? Sekurang-kurangnya kalau saya masuk Islam, dekat Malaysia ada 7,000 surau masjid, 13,000 surau, 20,000 rumah. Sekurang-kurangnya saya boleh tidur di masjid. Saya masuk Islam ni tahu kenapa? Bukan kerana kenal Allah, kenal Rasul, tak. Saya masuk Islam ni kerana saya nak dapatkan perlindungan, nak dapatkan tempat ni tidur. Sekiranya satu hari saya memerlukan, saya terdesak, saya ada tempat nak tinggal, maka saya pergi mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan nama saya ditukar daripada Philip Quick kepada Yusof Iman. Ini lah cerita sikit.